Dalam perkembangan lain, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak telah mengenal pasti 77 kawasan yang berisiko tinggi mengalami hakisan tanah di seluruh negeri. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Mbas berkata, perbincangan perlu dilaksanakan bagi mengkaji kawasan-kawasan tersebut sebelum melaksanakan sebarang langkah awalan. Saya telah mengarahkan semua jurutera bahagian di Sarawak untuk berbincang dengan Bomba untuk mengenal pasti dan mengkaji dan study the area, and then we will decide whether preemptive measure should be taken to avoid that causing problem. Sekiranya kawasan-kawasan tersebut menunjukkan risiko hakisan, amaran awal dapat diberikan kepada penduduk setempat. Dalam pada itu, Jabatan Kerja Raya JKR kini bersiap sedia untuk menghadapi sebarang kemungkinan berlakunya jalan dan jambatan terputus susulan bencana banjir. So our JKR team are now on full alert 24 hours 7 days a week to prepare themselves to rehabilitate jambatan-jambatan yang runtuh, jalan-jalan yang putus. Ugah berkata pihaknya akan melakukan yang terbaik untuk memastikan sebarang infrastruktur yang rosak dibaik pulih secepat mungkin.